Terima kasih kerana sama-sama menjayakan majlis pelancaran Blok Baru Hospital Seberang Jaya Tentunya bagi saya agak sedikit nostalgic Kerana pertamanya kita bawa hospital ke sini dalam konsep kluster pada tahun 90-an Dan kemudian masa itu saya undang sahabat saya sahabat lama saya Tun Mahathir untuk merasmikan dan setelah 30 tahun saya kembali untuk merasmikan blok baru yang walaupun namanya blok baru kalau sudah lihat ini sebenarnya satu hospital tambahan di seberang Jaya ini terima kasih dan lama kita tunggu ada masalah dan karenah uh, pembangunannya. Jadi alhamdulillah setakat ini kepada Dikar, kontraktor uh, dan semua pihak ya, pengarah hospital, pengarah negeri dan semua yang bertanggungjawab uh, mempercepatkan proses dan memungkinkan terlaksananya. Nah, bukan saja harapan kita di um, sini, tapi harapan rakyat yang memerlukan. Uh, Penjagaan rawatan yang lebih baik, berkesan dan segera. Saya tentunya lebih terharu kerana uh, Dr Zul mengumumkan tentang mesaran Hospital Sungai Bakar uh, Bukan sebab saya lahir di situ, tapi memang dalam rancangan. Kemudian Hospital Bukit Mentajam kerana saya besar di situ, dan Hospital Seberang Jaya kerana saya jaga di sini dulu. Jadi. Um, dan dan uh, konsep uh, Kementerian Kesihatan terima kasih uh, KSU ketua pengarah juga kerana uh, memumumkan suatu konsep yang lebih baru tentang menjaga tidak hanya berpusat kepada hospital-hospital besar tetapi juga klinik -klinik. Nah, pada klinik klinik pada klinik sehinggalah klinik desa dan itu lebih dekat dengan uh, rakyat dan memungkinkan uh, suatu uh, rawatan segera. Ya. Ada beberapa hal yang saya ingin singgung di sini ya. seminggu dua yang lalu kita luncurkan dua <coughs> dasar yang sangat uh, menyentuh uh, rakyat keseluruhannya. Pertama, dasar pendidikan negara. Uh, ini melibatkan uh, keluarga kita, anak-anak kita. Dan uh, kita tekankan keperluan untuk melihat kepada mutu pendidikan masa depan negara. Jangan diheret tentang bincang soal-soal yang memecah belahkan kita. Tak habis-habis. Soal -habis. ha? kaum, soal bahasa. Dia penting. Tetapi kena selesaikan segera. Dan tumpu masalah negara kita, masa depan anak, -anak kita, mutu pendidikan mereka. Hampir seluruh negara di dunia, di ASEAN, hampir semua negara-negara di ASEAN, bermakna memulakan pengajian uh, sekolah berumur 6 tahun. Tapi bila kita cuba lakukan wah, pelbagai uh, reaksi uh, anak dia tak boleh lagi bagi masih menyusu anak. Siapa menyusu umur 6 tahun saya tak tahu. Uh, kemudian uh, jadi oleh itu prasekolah diawalkan. Sebab itu um, Kementerian Pendidikan menyegerakan kemudahan supaya prasekolah turun 5 tahun dan sekolah dah dah satu enam tahun. Tapi katalah ada ibu bapa yang tak berapa selera dengan cadangan itu dan rasa anak tak sesuai. Sebab itu kita tidak wajibkan dulu. Kalau tanya saya, sepatutnya kita wajibkan. Sebab apa kita kata boleh sedia? Kena setahun sebelah, sebelum itu kita sediakan prasekolah. Percuma di sekolah-sekolah. Jadi kalau anak-anak di sini yang belum masuk prasekolah umur lima tahun boleh daftar segera. Jadi supaya tahun depan umur enam tahun boleh masuk. Kemudian soal penilaian. Kenapa harus kita tunggu darjah enam? Oh kerana dulu kita biasa. Tapi sepatutnya kita nilai awal. Darjah empat kita nilai. Dia boleh baca, dia boleh menulis, dia boleh mengira. Yang basic. Dia boleh berbahasa, Melayu, bahasa Inggeris. Atau pergi sekolah yang lain, bahasa Cina, bahasa Tamil, Ya, bahasa Arab ikut aliran. Tapi yang perlu kita lakukan, yang saya tegaskan perlu dah jampat supaya penilaian itu awal dan boleh diperbaiki dua tahun sebelum masuk tingkatan satu. Jadi saya harap kita terima baik kerana yang ditekankan itu adalah mutu pendidikan. Ya, kalau tidak kita tak habis-habis sebab tu saya katakan kepada rakan-rakan dalam jemaah menteri, selesaikanlah termasuk um, soal aliran. Aliran bahasa ni kadang-kadang kita sebahagian ni macam kat Melayu ke Cina, India ataupun Dayak ke Kadazah. Dia fikir dari suku kau punya dia. Sebenarnya masalah bahasa bukan masalah uh, UEC saja. Masalah sekolah agama rakyat atau sekolah Arab. Sekolah antarabangsa. Jadi kalau kita nak selesaikan, janganlah kita tumpu salah antarabangsa, salah UEC, salah um, sekolah Arab. Tidak. Kita selesaikan bersama. Kalau nak belajar aliran bahasa Arab atau aliran agama rakyat boleh. Syarat, mesti kuasai bahasa Melayu dan sejarah Malaysia. Sekolah antarabangsa anak-anak kita, termasuk di Pulau Pinang ramai anak-anak atau rakyat Malaysia yang mula um, um, meminta anak-anak ataupun um, memberikan ruang kepada anak-anak belajar di sekolah antarabangsa kita izinkan. Ya, tapi syaratnya menguasai bahasa dan sejarah sama UEC. Nah. Kalau kita berikan ruang itu dan dia terima syarat itu, kita kena bagilah ruang dia boleh naik ke college dan ke universiti. Nah. Jadi kalau pelajar itu sekolah agama rakyat, dia ambil sampai tingkatan 5 SPM bahasa dan sejarah atau UEC bahasa dan sejarah. Ya. Ataupun uh, sekolah antarabangsa Maka kita kena beri ruang Dalam bidang-bidang tertentu Untuk dia Ke pengajian tinggi atau ke universiti Itu yang kita putuskan Tetapi bagi saya dasar pendidikan Utamanya adalah Mutu pendidikan Dunia Berubah Menuntut perubahan Dan uh, perubahan itu Dalam bidang yang baru Termasuk digital, AI. Kita tak boleh ketinggalan. Dalam masa yang sama, kita nak anak kita jadi manusia. Jadi pendidikan itu mesti ke arah mengangkat martabat insan, karamah insaniah atau dimensi manusiawi. Nilai penting. Ini dah belajar tinggi sampai ke umpamanya PhD. Tapi paham perkauman sangat buruk. Belajar dalam bidang perubatan ke kejuruteraan. Jadi tetapi pelajaran itu tidak mengajar dia jadi manusia, hormat antara kaum, hormat perbezaan budaya, hormat kerencaman hidup dalam Malaysia ini. Macam yang hadir. Bagaimana saya boleh diterima sebagai Pemperan Menteri kalau saya tak hormat masing-masing. Dan bedanya itu ada yang Melayu, ada Cina, ada India. Jadi ini juga harus diasuh dalam sistem pendidikan kita. Selain daripada Teknologi baru Yang kedua yang kita luncurkan ialah Dasar industri pertahanan negara Bersama Datuk Sri Khalid Nordin Dan pimpinan angkatan tentera Ini juga kita nak um, jelaskan Kerana saya tidak mahu Satu dua kes tertentu Itu mewakili seluruh angkatan bersenjata Negara ini aman Negara ini dapat catat Kejayaan ekonomi yang sangat membanggakan Alhamdulillah Prestasi ringgit terus menguat Prestasi terbaik di Asia Pelaburan tertinggi dalam sejarah Perdagangan sampai mencecah 3 triliun ringgit Ini semua berkat negara ini aman Negara ini aman kerana pengorbanan rakan-rakan kita Polis, tentera Di perbatasan di lautan Berbulan-bulan Berkorban, meninggalkan keluarga Untuk pertahanan negara Jadi kita harus ingat ya? Jangan saya ingat walaupun fokus kita dalam satu dua kes Tapi jangan lupa Pengorbanan ratusan ribu Anggota per, pasukan pertahanan Dan um, Polis uh, um, Di sepadan Dan di lautan Dan di darat Dan di hutan Untuk menjaga keamanan ini jadi ini saya rakyat harus lebih peka, lebih um, berhati-hati dalam berikan pandangan kerana um, satu dua nila setitik tidak harus merosakkan susu sebelanga. Jadi saya harap kita tetap pertahankan integriti, kewibawaan, masukkan keselamatan kita yang menyebabkan kita mengak, boleh mampu mengangkat martabat ekonomi negara kita. Apa kaitan ekonomi negara itu dengan Kementerian Kesihatan sekarang? Ya, dasar industri itu menyatakan bahawa sistem perolehan harus diperbaiki. Jadi Dr. Zul sebut obat. Takkanlah hampir 70 tahun baru kita fikir ubat generik ini. Berapa puluh bilion yang hilang. Ya. Beli ubat terbaik dari Amerika harga RM100 sebiji umpamanya yang boleh kita beli mungkin RM10 dari ubat generik di negara lain baik Brazil atau India atau Turki atau China asalkan dia memenuhi keperluan dia tak payah tunggu bertahun-tahun siasat sebab itu kita dapat selamatkan hampir RM1 bilion hanya kerana berubah memilih ubat yang menjamin keselamatan kesihatan tetapi tidak terikat dengan mentaliti lapuk untuk rasa kagum dengan obat dari Eropah atau Amerika yang terlalu mahal. Ya. Ini yang telah dilakukan oleh Kementerian Kesihatan dan saya agak dapat diteruskan. Kalau kita belajar dari, dasar industri pertahanan, bila kita buat perolehan, beli ya, tank atau drones. Kalau pun tak ada upaya dalam negara, mesti syaratkan latih anak-anak Beri ruang bersyarat tempatan untuk memulakan industri. Begitu juga obat. Kita bawa beli generic. Janganlah bergantung kepada katel. Di pertahanan katel, di kesihatan katel, di JKR katel. Jadi akhirnya kita ini hidup ditekan oleh kelompok katel dengan harga yang melambung tinggi. Saya suka isu-isu besar didedahkan kepada rakyat. Sebab sudah tahu betapa sukar kita betulkan perkara ini. Katel, saya bagi contoh dulu. Ayam pun katel. Setiap tahun, Guan Eng tahu, daripada dulu, bayar tak kurang 1 bilion, 1.2 bilion ringgit untuk jaga harga ayam. Supaya rakyat ter, tak terbeban. Berapa kita bayar? 1.2 bilion ringgit. Tiga tahun dulu kita fikir. Bagaimana nak baiki? panggil syarikat-syarikat dan katakan ini mesti dihentikan. Kalau betul harga itu mahal, kita faham. Tapi kadang-kadang kita dah semua orang anggap biasa ya, Peruntukan kepentingan kewangan melalui Kementerian pertanian satu bulan dua bilion untuk jaga harga ayam. Tak ada. Jadi akhirnya, kita tekan dan sekarang kita hapuskan satu uh, di kartel ini dalam arti kata Syarikat jual dengan harga yang munasabah 1.2 bilion diselamatkan tak bayar lagi pengampunan ni saudara ini maknanya boleh dengan syarat politik itu stabil sistem negara, politik negara itu kuat jadi kita berani ambil beberapa tindakan Walaupun tidak disenangi oleh satu dua pihak. Tapi selamatkan. Cuba bayangkan, selamatkan satu dua bilion ringgit. Begitu juga, saya katakan tadi, macam ubat. Selamatkan sekarang ini sembilan ratus juta ringgit. Dr. Zul tahu, Suriani tahu. Saya memang tak pernah puas hati. Saya kata, mana boleh? Saya beli, dapat ubat ni mahal. Ada generiknya harga lebih murah. Pasal apa tak bagi? Dia kata kat PM, dia bagi hak mahal lah. Saya bagi tahu saya kata PM pun patut guna ubat generik. Ya. Jadi ini apa kaitan dengan hospital seberang jaya? Selagi kita terikat dengan sistem lama dan kartel, kita tak mampu nak tambah 10, 20 juta, 100 juta tak mampu. Sebab itu rombakan ini harus dilulu. Saya beritahu Datuk Sri Khalid, Menteri Pertahanan Dasar industri pertahanan itu patut Kemudian kita edarkan semua kementerian, semua jabatan Fikir bagaimana boleh jimatkan Supaya dana itu boleh pulangkan kepada rakyat ya. Kita jimatkan harga telur pun macam itu juga Jimat 1 bilion Harga ayam jimat 1.2 bilion Subsidi elektrik kita dapat sekarang berapa? bilion. Subsidi RON 95 kita juga jimatkan dalam beberapa bulan yang lalu akhir tahun 800 juta begitulah saya tak berapa ingat angka yang pasti. Jadi dan penyeludupan masih berlaku. Saudara-saudari kena percaya negara ini bila aman alhamdulillah politiknya stabil alhamdulillah kita gunakan untuk melaka dasar yang jelas dan bertindak dengan tegas dan berani. Untuk menjaga negara ini dan membela nasib rakyat. Saudara bayangkan, tak ada cukai baru bagi rakyat. Ya, betul ada bagi peniaga, ada SST yang kita juga kaji supaya mengurangkan tekanan. Tak ada cukai pendapatan tambahan. Tetapi bagaimana kita boleh tambah gaji pekerja ha, dah dapat 2 minggu 2 3 hari sudah bukan yang ha, doktor tak anggut tak dapat tu. Ha, berapa tambahan? 18 bilion ringgit tambahan gaji. Polis, tentera, kerani yang lagi rendah lagi naik tinggi. Yang atas sekali naik 7%. Itu kita punya Uh, pembahagian. Cara purata 15%. 12 tahun ini kenaikan tertinggi dalam sejarah kita. Berapa tambahan? 18 bilion ringgit. Tunai Rahmah Sara berapa? 15 bilion ringgit. Bayangkan, ini tambahan 18 bilion naik gaji, 15 bilion Tunai Rahmah dan Sarah. Cukai tak tambah. Dari mana? Dari penyasaran subsidi. Dari mana lagi? Dari menghentikan kartel penyeludupan rasuah rompakan yang berlaku serangan ataupun melalui penyeludupan. Ini yang menyebabkan kita boleh belanja lebih daripada 30 40 bilion ringgit melalui program sama ada gaji dan juga dari sudut kemudahan kepada rakyat tambahan. Apakah kita selesaikan semua masalah tidak? Kita masih hadapi isu kos sara hidup. Kita tambah jualan rahmah, kita tambah sara tetapi masih belum selesai sebenarnya seluruhnya Walaupun ketimbang negara-negara lain, harga barang kita masih masih rendah dan terkawal. Ya. Tapi ini urusan dan kerja semua rakan-rakan, Raja Konyau di Pulau Pinang dan seluruh kementerian untuk mencari jalan memberi manfaat kepada rakyat semuanya. Menteri kepada Kementerian Kesihatan, saya ucap terima kasih ya, kerana langkah-langkah yang kita ambil dari segi skop hospital, pembinaan hospital. Dari sudut pembelian obatan yang generik, itu sudah mula dilakukan. Ya. Kita lihat umpamanya, saya bagi contoh selalu hospital kerajaan, harganya itu jauh lebih tinggi daripada hospital swasta, pembinaan. Alasannya ada kemudahan-kemudahan yang tak disediakan di hospital swasta. Bilik mayat, tidak ada. Ada kemudian, itu benar tetapi kadang-kadang syarat-syarat kita tu syarat-syarat lama zaman zaman Inggeris ruangnya sekian panjang ya dan ya maknanya kalau boleh kita jimatkan boleh cermat kita boleh tambah dana lebihan itu bukan untuk kita ambil untuk kita bina hospital di daerah yang lain kita baiki kemudahan hospital kita tambah klinik-klinik termasuk klinik desa sebab itu saya dah minta supaya Kementerian Kesihatan oh, uh, ni, Pak Azman pun ada PKR, Jangan bagilah skop susah-susah sangat Tak payahlah hmm. um, Cukup 40-50 tahun kita bina hospital baru Janganlah buat satu konkrit Macam Dengan kawasan yang Luas, koridor yang besar Semua itu tambah kos Dan kita nak pastikan Lebih efisien dan kemudian kalau tata kelolanya baik, ni kontraktor-kontraktor mesti diputus secara yang sangat telus. Jangan pakai pilih ikut komision. Rekod dia tidak baik, batal. Ya. Dan kalau kita mula pentadbiran cara yang sedemikian, mutu kesihatan kita itu dan kemudahan kesihatan akan tambah baik. Macam hospital sebelum jaya. Bila saya datang, aku saya datang tahun sebelum itu lagi sebelum jadi PM pun saya datang. Lebih jadi PM pun banyak kali. Datuk Zul, Datuk Zul kata hanya 2024, tak betul. Saya datang banyak kali cuma tak masuk dalam senarai. dan saya tak puas hati. Takkanlah nak buat bangunan begini sampai hampir 10 tahun. Tidak ada musabahnya. Sebab itu kita mesti belajar dari pengalaman ini. Belajar daripada Uh, prestasi kontraktor. Belajar dari tahap kelulusan kita. Di tiap jabatan. Ya, nak tunggu. Hal yang boleh lulus dalam masa sebulan, kena tunggu lapan bulan. Saya sebab tu ucap taniah. Kerana dari segi kadar kecekapan, Pulau Pinang itu menjadi contoh yang baik untuk meluluskan dengan segera. Ya. Ini nak buat hospital satu negeri, saya tak sebut negeri. Ya. Enam bulan belum dapat. Saya nak bantu bangunkan kawasan-kawasan gerai Untuk projek baru di satu negeri 8 bulan belum selesai masalah pengambilan tanah nah, Ini masalah yang tidak hanya bergantung kepada Kerajaan Persekutuan Dan juga Kerajaan Negeri dan Malay Perbandaran Kemudian nak ambil fail, dia ada bayar Harga fail Nak percepatkan fail Ini masih berlaku di beberapa peringkat di bawah Saya harap hal ini diambil perhatian di Kementerian Kesihatan Supaya kita dapat uh, perbaiki ya. Begitu juga sikap Saya tahu hari ini, sini ini um, Jururawat, doktor semua baik Senyum belaka Senyum kat saya lah Saya nak suruh senyum kat pesakit uh, Dan setakat ini Saya banyak kali pergi balik uh, Di Beranjaya Matampau ini Saya dengar layanan Dan uh, umumnya pesakit-pesakit itu sangat bangga dengan prestasi dan khidmat di Hospital Seberang Jaya. Terima kasih. Teruslah jaga. Saya tahu uh, kerana pesakit pun kadang-kadang keterlaluan. Kadang-kadang ya. lebih lebih kaya, lebih besar, lebih buruk fiil dia. Kalau doktor suruh discharge pun, dia tak, dia marah. Apa hak doktor nak discharge dia? Dia sakit lagi, dia duduk lagi. Ha. Ya. Dia lebih lebih pandai daripada doktor pakar. Kalau ada pesakit begitu saya nak nasihat doktor Discharge dia lagi cepat Baik dia balik isteri dia jaga di rumah Jadi hal-hal itu ada Baik akhirnya saya nak sebut Tentang keadaan di Malaysia ini Kadang-kadang kita bukan um, Dapat rawatan Kita cari penyakit Gula berlebihan um, Penggunaan gula di Malaysia ini Di antara yang tertinggi di Asia Ini apa ni? Kita tahu bawa penyakit. Bagi minum sikit jelah. Ya. Tapi mana tak sampai pada rakyat. Jadi saya ingat kalau di, di, di hospital, ya, di semua hospital, pastikan minuman dia itu minima gula. Itu mula, itu arahan. Surah ini ya. Surah hmm. ini pun kuat gula batu saya kata gula you know? manis sebab tu dulu lagu Melayu bagus manis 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 manisnya apa gula manislah lagi ah ha, manis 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 bukannya gula sayang manislah lagi senyum mupuan ha <tik> jadi kita kempen kurangkan gula ini dengan nyanyi, -nyanyi lagu ini. Tapi puan tu puan isteri ya, jangan puan lain pula. Itu satu. <tuh> Kementerian Kesihatan dah mula, tapi tak begitu berkesan. Kerana mana mungkin Malaysia kita belanja 10 bilion untuk perubatan, kemudian oh, rakyat cari penyakit. Ni dia tak no, sugar kau baru dekat 6.8, still okay. Haish, haish, but okay. Jadi sampai 8, pun still okay you no know? WHO said probably 9 you know. <laughs> eh yeah. saya ada kawan-kawan cakap macam tu. Still okay. But, uh, macam mana you punya blood sugar count no 6.8 still okay lah you know not yet 7. You know. Padahal you kata 6.8 can you reduce to 6. 6 can you reduce to 5.5. Itu baru dia jadi manusia itu dinamik. Ha uh, saya tengok Guan A tak makan gula dah. Itu lain mesti dia dah mula ada penyakit. Gugau gugau. Jadi saudara, saudara saya tu satu. Ya. Dan keduanya obesity Maknanya makan berlebihan. Sihat berlebihan ni apa dia? Cari penyakit. Termasuk sesuatu politik saya. Jadi saya harap sudah sudah ambil perhatianlah ya. Kena kena kempen. Saya nak poster-poster di hospital-hospital kita ini ya terangkan di hospital kuih yang ada gula lebih dilarang. Semua jamuan kerajaan itu di di kalau di jabatan Perdana Menteri kita dah kurang. Kita dah bagi arahan tak boleh walaupun selalu dia, dia ambil gula lebih tapi umumnya kita tak bagi. Ya, arahan KSN ha, tolong eh. Ha. Hmm, termasuk KSM nah, mesti ada arahan Jabatan Kerajaan kau tak nak kita kempen bagaimana pun ni tentera polis sekali minta eh? just boleh kuih, saya pun suka kalau balik menampau ni kuih tepung, tepung talam, tepung bung kuih semua tu gula, tapi kurangkan gula kerana ya. saya sebut sekali kalau tak salah saya kita number 2 in Asia diabetik Number one dan number two. Ini maknanya dia reflect kementerian kesihatan lah. Ha. Obesity number one. Maknanya kementerian kesihatan belum berjaya penuh lah. Jadi satu gula, satu obesity. Maknanya berlebihan makan. Jadi saya harap hospital, klinik ada poster besar. Dilarang penggunaan gula berlebihan. Ha. Dan semua apa khidmat dan jamuan dan makan di hospital mesti relatif sedikit tawa. Baru ada kesan. Kau tak kita kempen bagaimana pun tak jalan. Ya? Orang biasa dengan budaya. Termasuk budaya buruk. Budaya buruk ini termasuklah. Ya? Bila ada penyakit, cari penyakit. Bila tak ada penyakit, cari penyakit. Itu budaya buruk. Jadi saya harap kempen Kementerian Kesihatan sebenarnya Uh, peluncuran uh, pelancaran blok uh, bangunan baru hospital Seberang Jaya ini dua perkara makan dengan berlebihan kena obesiti itu jadi masalah tak ada exercise uh, ketua menteri pun, saya dah minta supaya jogging sama saya uh, kemudian keduanya soal gula saya harap dengan semangat itu barulah kita bangunkan yang kita wellness yang disebut itu dan melibatkan seluruh masyarakat terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh